tular di media sosial. Sebaran pesanan teks dengan pautan untuk menebus bantuan sumbangan asas ramah SARA sehingga RM1,000 sebulan melalui MyCard. Pautan didakwa membolehkan mereka menebus bantuan berkenaan menerusi pendaftaran nombor kad pengenalan. Semakan kami mendapati ini adalah palsu. Kementerian Kewangan menerusi laman Facebook turut menafikan perkara berkenaan sekaligus mengesahkan MOF tidak memerlukan maklumat sebegitu. Bantuan SARA diberi secara automatik kepada lebih 210,000 penerima sumbangan tunai ramah dalam kategori miskin tegar. Orang ramai yang mahu membuat semakan diminta layari laman sesawang rasmi. Sekiranya anda klik pada pautan tidak sah, pengguna mungkin dibawa ke laman sesawang pihak ketiga dan anda berisiko menjadi mangsa kecurian maklumat. Henti dan putuskan rantaian penyebaran maklumat palsu kerana anda boleh didakwa. Jika anda terlihat konten atau bahan fitnah, segera laporkan ke SKMM menerusi talian tertera. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.